Assalamualaikum, kita sekarang ni berada di Garden by the Bay. Jadi kita akan pergi ke Flower Dome dan Cloud Forest. Jom kita cari tiket dulu. Jom kita masuk. Okey, kita telah memasuki Flower Dome di mana kita akan melihat beraneka bunga-bungaan di dalam taman ini. Dalam luas juga tempat ni. Dalam dome ni kita dapat melihat pelbagai jenis spesies tumbuhan dan bunga daripada seluruh dunia. Ia juga merupakan rumah hijau kaca yang terbesar di dunia. Kat dalam ni iklim dia dibuat sejuk dan kering lah, seolah-olah macam di Mediterranean ataupun dekat kawasan-kawasan lain lah, dekat Afrika ke dekat Australia ataupun dekat Amerika. Kita berada di Australia tau sekarang ni. Sejuk Nampak tu, siap ada Mak Saleh lagi. Dia punya suhu sekarang lebih kurang dalam 23 ke 25 macam tu lah. Sejuk jugalah kan. Australia. Betul ke pokok Australia macam ni? Okey, kita pergi ke Taman Afrika Selatan pula. Jauh betul. Australia atau Afrika je. Okey, ini pula adalah Taman Mediterranean. Cantik kan? Dan ini pula adalah campuran pelbagai bunga daripada pelbagai negara. Kita saksikan juga pokok-pokok kaktus beriklim sederhana. Okey, itu saja daripada Flower Dome. Kalian kita akan pergi ke Cloud Forest. Okey, tempat Cloud Forest ni kan dia duduk sebelah je dengan Flower Dome tadi. Dia ni lebih kurang sama jugalah dengan Flower Dome tadi. Dia sebuah rumah kaca hijau dan dia ada tempat jalan kaki lah yang unik jugalah. Antara yang special kat sini ada air terjun indoor yang tertinggi di dunia lah. Dia punya tinggi lebih kurang dalam 35 meter. Dia punya suhu kat sini samalah dengan Flower Dome tadi, lebih kurang dalam 23 hingga 25 darjah Celsius lah. Memang best lah kalau untuk ambil gambar. Kat tempat ni banyak didatangkan spesies tumbuh-tumbuhan daripada seluruh dunia yang mungkin jarang kita jumpa.
The Lost World. Ni bunga betul ke bunga apa? Yang besar ni. Bunga palsu. Kerja ni kat sini lah. Lost World. Climb. Start your climb Lost World. Climb apa ni? Oh, kita masuk di Lost World. Kita jumpa avatar. Atau kita jumpa dinosaur ni. Mana Lost World ni? Bunyi dah ada. Bunyi juga. Ni bunyi betul ke bunyi speaker? Oh. Oi. Okey, kita dah sampai di laluan Skywalk. Kita akan berjalan di laluan ini dan mendekati beberapa spesies tumbuhan yang jarang kita jumpa. Panjang laluan ini adalah lebih kurang 122 meter dan dia ada 4 tingkat lah kat sini. Oh, yo. Memang best lah pemandangan kat sini. Kita nak naik jam balik-balik. Okey, last kali kita pergi ke puncak air terjun. Okey, itu saja daripada Flower Dome dan Cloud Forest di Garden by the Way, Singapore. Untuk anda yang telah menonton video ini, harap dapat like, comment, share dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.